estetik kamu layan bu. Yang ke mi estetik. Estetik oh. Belu hit kamar ada estetik. Oh, macam-macam kamari. Hei, ibalah ga. Iya, apa ni urung ngatur kena orang yo. Iya. Menyala adikku. Iya, jep iya. Gimana kan to mau meh dua gue ngiyo. Jadi ne komen bae sabo ho. Mame de gele on teng de gena. Ih, ji ke me gono ri. Ih, selen beo. Ah, no bad. Yor sa de me de yo. Ode de lain dan dalah. Oh. Kuliah di awak keng-keng kuliah mai dito. Ah, keng kuliah mai ba dito ngku kuliah di api kam kuliah di yo. Lah dilang hai to em pepre. Jadi tu pengen demi. Tahu bukan demi ni? Kula. Ya, itu tahu. Long lah. Tunggu. Tunggu. Pada yang dulu, dah kena cek. Dalam dalam ni aku nak cek jadi. Mula dia akan ulama di tu. Beli. Beli ni kau kula mari tu. Nih, lah dulu. Mereka kau dulu aja. Kau dulu aja. Ibu dah ambil lembaga mengenai dia. Hei, aku lihat dia orang kami Bangladesh. Lah dia memang Bangladesh kalau macam tu. Ya. Memang sabtu pun dia tu.